11 pendatang asing tanpa izin parti dicekup sebaik mendarat di Pantai Logok, Kota Tinggi, Johor awal pagi tadi. Mereka yang ditahan merupakan 4 lelaki dan 7 wanita berusia antara 23 hingga 45 tahun. Kumpulan parti yang diberkas pasukan regimen pertama Kor Amo Diraja didapati masuk ke negara ini menggunakan laluan tidak sah. Turut dirampas sejumlah wang tunai dan telefon bimbit dianggar bernilai RM6,000. Tangkapan dibawa ke Pos Tuan Sheikh untuk saringan COVID-19 sebelum diserahkan kepada Jabatan Imigresen.